Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Selamat pagi ya sahabat-sahabat. Jumpa lagi kita di video aku yang terbaru ya. Hari ni aku sampai awal sikit. Pukul 8.10 minit. Masih berkabus ya. Masih berkabus. Okey. Umpan hari ni macam biasalah. Umpan aku. Pasang umpan dulu. Kena tambah air sikit eh. Tambah air sikit. Kering. Air naik kan? Mudah-mudahan ada rezeki ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Air keruh sikit ya. Satu aku pasang kat sini. Pacak sini satu. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Ada ikan ni sampai ke tepi di bawah ada kan baby tengah lah
Baby tengah alam, geng. Tunduk dah ni. Wah. Ada. Ada ni, ada. Ada. Ikan apa ni? Kelah. Jengkuah. Allah, kek. Besar tu ni. Jengkuah. Jengkuah, geng. Alhamdulillah. Boleh tahan. Ada strike, geng. Ada. Tahu lagi ke apa ni. Macam baby ni. Jengkuah lagi. Jengkuah lagi. Allah. Jengkuah lagi. Allah. Besar kan? Cantik kan? Jengkuah lagi. Strike ketiga. Alhamdulillah. Besar sikit kan? Besar sikit. Ni besar sikit. Dari strike keempat, geng. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli. Okey, semoga ada hasil lagi ya. Terbaik. Ada. Tengah lain. Baby ni. Apa ni? Tempuling ke? Tempuling besar. Besar kan tempuling. Kasar. Tempuling. Makan kan? Ada makan.
penggaleng kah? Saya baby. Baby. Oh, lampang. Lampang kuning. Lampam. Okay. Ganas betul. Ganas betul geng. Gerai lah. Gerai ni. Di tengah leng aku punya. Tengah leng. Alhamdulillah. Dia punya nekan. Macam saiz kilo dia punya tekan tu. Tengok geng. Saiz kecil ni pun dia ambil mata besar ni. Okey geng, pas seterusnya cari strike ketujuh ya. Cuba cari strike ketujuh. Tengah lain. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hari ni tak sempat pasal umpan kan. Tak sempat standby. Hari ni meriah sikitlah. Agak meriah pada hari-hari biasa ya. Kita lanjut. Makan jam. Tengah lain. Alah lucin pun. Alah lucu. Alah. Baby. Baby lampam lah, tengah lain. Baby tengah lain. Lampam. Okay. Dua jari. Ingat tengah lain dah tadi. Ada ni. Bismillahirrahmanirrahim. Ada. Ada. Leper. Saya remaja. Saya baby. Baby kan? Tenggalan baby. Alhamdulillah. Baby. Oh, tak. Mula rambut mulut dia. Tarik sikit je. Oh, nampak?
lapar ni. Jadi lembut mulut ni. Tu yang muda longkoh tu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lapan. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Rakan kita baru sampai. Dia nak sambung pula. Ambil alih ni. Pot ni. Aku dah nak balik lah. Terima kasih. Dah nak kemas-kemas. Nak kemas-kemas lah. Kita tengok hasil je lah. Okey. Lanjut. Ada. Ada ke? Bismillahirrahmanirrahim. Ada strike ni. Dah minit aku nak balik lah. Kasar sikit. Ni kena ada yang mulut mudah rambik. Kasar ni. Kasar sikit lah. Kasar sikit. Kasar kan? Gaya macam. Kasar lah sikit. Allah. Kasar sikit kan? Alhamdulillah. Kasar sikit kan? Alhamdulillah. Aku nak balik lah tadi. Cantik lah. Alhamdulillah kan. Ni saya sedap sikit. Alhamdulillah rezeki kan. Ni saya sedap sikit kan. Ada 6-700. Rezeki nak balik kan. Alhamdulillah. Okey geng. Aku tadi mana nak balik nak angkat ni lah. Ni hasil kita hari ni geng. Alhamdulillah. Agak meriah hari ni ya. Agak meriah geng. Ni dia. Tengalan baby lah ni. Tengalan 1, 2, 3. Yang ni kasar sikit. 4. Jengkua 2. Tempulin teko. Lampam 2. Okey geng. Alhamdulillah. Hari ni meriah . Pada korang . Terima kasih kerana menonton. Kita jumpa di next video lah. Okey. Assalamualaikum. Terbaik. Basuh kotor. Okey dia. Kasar-kasar Kau yang gerak dulu lah ya.
kita. Apa ni? Nanti tengok kereta sama fikir dia tak sebab kawan ke larang abuk tu. Semoga ada strap sebas. Oh. Oh, gas dah sikit. Tak dapat oh. Eh? Okay. Alright. Okay. Ah.